bersama dengan ni. Tapi semua orang takut. Saya takut lah. Bersama siapa? Kak Azhar. Okey. Dia suka TikTok. Dia suka TikTok. Okey, adik sekarang kat bot mana ni? Taman Bandar, Bandar. Kuantan. Apa perasaan anda naik bot? Perasaan saya sangat takut. Sebab ada buaya kawan saya lah. Kawan saya boleh ambil saya. Kalau saya jatuh. Saya sangat tak takut. Pusing. Oh. Kenapa kita kena pakai life jacket? Sebab nanti kalau jatuh macam ni. Macam mana? Kalau jatuh, tak ada dalam lah. Berani ingat macam pemilik bot. Bagi. Nanti mama pula. Kildon. Hello Kildon. Kildon kau punya? Kildon. Weh. Oi, monyet. Buat apa? Weh, jawab ke? Mana? Dia macam mana? Mana? Demi awak. Tu tengok monyet dek. Dia mama pusing lah. Pusing. Pusing ke sana? Ada biawak lagi kat situ dek. Dia tak main kat kita. Macam buaya. Okey. Monyet dek, banyaknya monyet atas pokok. Saya nak cari pisang kan? Tapi hati-hati juga. Ada buat awak. Wah. Rendah pula monyet tu. Pusing balik. Mana yang dua ekor? Tu dek biawak. Ni besar ni. Besar. Kalau kita bawa pisang, kita baling je kat biawak tu. Ayo. Kalau kita bawa pisang, kita baling je kat biawak tu. Jangan dek, adik duduk dek. Azhar duduk Azhar. Oi, monyet. Muhammad Akil. Monyet. Adik. Monyet. Tu monyet dek kat tepi pokok tu banyak tu. Dia tak ada makanan. Hayak, say. Oi, biawak. Jangan makan monyet Mana ada biawak makan monyet? Oh, tu ada ikan. Ada. Oh, tu ada ikan. Balik. Bagi makan ikan. Udahlah. Tak pernah sorang-sorang. Udahlah. Pernah. Patah balik lah. Adik kita balik adik. Penat. Balik. Kita tak ada. Baru 10 minit dah penat. Dah lah. Dah penat dah. Dah penat. Daman. Adik. Ada pula kayu. Oh. Best ke kayu? Peluk. Ya, tu panas. Tak kecil. Dia suka